Assalamualaikum. Jom tengok hari ni Cabi nak tunjukkan cara-cara nak buat bihun sup utara yang amat mudah dan semestinya cukup sedap. Okey, first, Cabi hanya guna satu paket bihun daripada Faiza. Dan bihun ni kita akan rendam dulu dalam 2 ke 3 jam lah untuk bagi bihun tu lembut. Rendam bihun ni agak-agak tenggelam bihun tu jadilah ya. Okey, sekarang Cabi masukkan dalam 2 sudu besar kunyit, serbuk kunyit, dan kita akan bagi dia sebati dulu. Kita rendam bersama dengan serbuk kunyit. Selalunya bihun sup utara ni, bihun dia memang berwarna kuning ya. Itulah specialnya bihun sup utara. Kalau tak ada kunyit, kita guna berwarna pun boleh. Okey, ini dah beberapa jam kita rendam tadi. Nampak tak? Bihun ni dah nampak lembut. Jadi sekarang kita akan rebus pula bihun ni. Okey, kita rebuskan bihun tadi. Nak rebus ni jangan terlampau lama dan jangan sehingga dia mendidih lah. Kalau dia mendidih takut dia bihun tu terlampau lembek, nanti tak sedap. Agak-agak aje. Macam ni. Ni kira okey lah ni. Jangan terlampau lembek sangat ya. Dan kita angkat, teruskan dia dan cuci dengan air bersih. Okey, step seterusnya, Cabi guna tulang daging untuk bihun sup ini. Jadi, Cabi akan rebus tulang ini sampai dia lembut dan empuk ya. Tulang ni kita kena rebus lama. Kalau kawan-kawan ada pressure cooker, bolehlah guna. Cabi hanya guna style orang lama. Dan Cabi masukkan dalam 2 helai daun nangka untuk memudahkan dan tulang tu lembut dengan lebih cepat. Dan proses merebus ni tak lama, dalam kiraan 30 ke 45 minit sahaja ya. Okey, sekarang tulang kita pun dah masak dan isi pun dah lembut. Kita ketepikan sementara waktu dan kita lakukan step seterusnya. Okey, ini untuk bahan-bahan kita nak buat sup. Okey, nampak tak? Bahan-bahan dia simple je. Senang sangat. Jadi kawan-kawan yang nak cuba try buat bihun sup utara ni, bolehlah ikut cara Cabi ya. Cukup mudah. Okey, ni bahan yang kita nak tumis untuk buat sup. Cabi hanya perlukan 3 ulas bawang putih, 2 biji bawang merah, 1 biji bawang besar, 2 inci halia, 1 cube patik ayam dan juga sup buncuk tulang. Dan kita perlukan daun sup dan daun bawang yang kita akan potong selepas ni. Dan kita perlukan lobak masin. Lepas ni Cabi akan rendam lobak masin ni dengan air panas supaya untuk kurangkan tahap kemasinan dia. Juga kita perlukan serbuk cili. Kejap lagi kita nak buat sos dia ya, sambal dia. Sambal kita perlukan cili kisar dan juga sedikit air asam jawa. Okey, jom kita mulakan proses untuk buat sup dulu. Masukkan sedikit minyak dan kita tumis bahan-bahan yang kita tumbuk tadi. Seperti bawang putih, bawang merah, bawang besar dan juga halia. Kita tumbuk sampai dia hancur. Dan sekarang kita masukkan 4 sekawan, iaitu bunga cengkeh, bunga lawang, kulit kayu manis dan juga buah pelaga. Cabi saja masukkan lebih 4 sekawan ni sebab Cabi nak rasa rempah tu pada sup kita lebih lah. Kan? Barulah sup kita rasa lebih sedap. Okay, bila dah garing dan naik bau, kita masukkan sedikit air. Ikut sukatan yang kita nak.
Okey, sekarang Cabi masukkan sup bunjuk tulang. Cabai hanya ada satu saja. Kalau kawan-kawan nak masukkan 2 pun lagi bagus. Okey, masukkan 1 cube hati ayam untuk rasa kuah sup kita lebih lagi sedap. Alright, sekarang barulah kita masukkan tulang daging kita tadi. Dan masukkan air rebusan tulang daging tadi. Nampak tak? Kuah dia pun nampak macam pekat likat kan? Untuk bau yang lebih harum, kita masukkan batang daun sup. Apabila kuah kita dah mendidih, masukkan sedikit garam dan juga Cabi masukkan dalam sedikit serbuk perasa, iaitu Maggi cukup rasa. Yang ni terpulang pada cita rasa masing-masing. Okey, sekarang akhir sekali kita masukkan daun bawang dan juga daun sup. Agar sup kita jauh lebih sedap dan wangi. Okey, proses pembuatan sup kita dah pun siap. Jadi kita ketepikan dulu sup kita. Dan kita siapkan sambal pula. Okey, Cabi hanya guna dalam 3 sudu besar serbuk cili. Dan masukkan sedikit air, sedikit je, kita nak serbuk cili kita tu pekat. Jangan banyak sangat ya. Okey, nampak tak teksturnya? Okay, sekarang masukkan sedikit minyak untuk kita nak tumis sambal kita. Okey, apabila minyak dah panas, kita tumis cili kisar kita dulu. Cili kisar ni macam biasalah ya. Kita guna cili kering dan kita blend bersama dengan bawang putih dan juga bawang besar. Okey, dan Cabi masukkan sekali dengan serbuk cili kita tadi yang kita gaul dengan air tadi. Masukkan bersamalah ke dalam kuali dan kita masak sehingga cili-cili tu betul-betul masak dan juga pecah minyak. Cabi masukkan dalam 2 sudu besar sos cili. Sos cili ni option, nak pakai pun tak apa, tak nak pun tak apa. Okay, sekarang Cabi masukkan air asam jawa. Kita akan masak sambal ni sampai dia likat. Okey, masukkan sedikit garam dan juga sedikit gula, ikut cita rasa masing-masing. Okey, sekarang kita akan masak cili ni sehingga dia pekat. Ni tekstur dia pun dah pekat ni. Siaplah ni. Boleh tutup api.
Okey, ini adalah hiasan yang kita akan hias di atas piring kita. Daun bawang dan daun sup yang dipotong halus dan cincang macam ni. Juga lobak masin yang cabi potong dadu kecil macam ni. Nampak tak? Alright, sekarang bihun sup kita pun dah siap. Jadi, tunggu apa lagi? Siaplah untuk dihidangkan. Alhamdulillah, dah pun siap. Nampak tak? Cara-cara nak buat bihun sup utara. Senang je kan? Bolehlah ditabur dengan daun bawang dan daun sup, lobak masin, daging dan juga tulang serta sambal merah. Selamat mencuba ya kawan-kawan. Sekiranya anda suka dengan video dan resepi ini, jangan lupa tekan button like, subscribe dan komen di bawah video ini ya. Dan jangan lupa tekan butang loceng agar anda tidak terlepas tentang update terbaru dari Cabi Cooking. Sehingga kita berjumpa di next video. Assalamualaikum.